dan wajib i'tiqad. Bahawasanya dan wajib i'tiqad bahawasa Allah Subhanahu wa taala menguatkan segala anbiya dan rasul, menguatkan segala anbiya dan rasul dengan beberapa mukjizat yang dizahir akan dia akan mukjizat daripada mereka itu, daripada segala anbiya dan rasul. Dan mukjizat itu, apa dia mukjizat? Mukjizat ni perkerjaan yang mencarikan adah, yang mencari adah. Kita panggil luar biasa. Adah tu biasa. Mencari adah ni luar biasa. Yang nyata, yang nyata, yang zahir daripada Nabi atau Rasul. Nyata ni tak takala dibangkit akan dia, akan Nabi ataupun Rasul, tanda atas kebenarannya, kemadaran Nabi ataupun Rasul, seperti terbelah bulan bagi Nabi sallallahu alaihi wasallam dan bertutur kayu dan batu baginya, bagi Nabi SAW, dan terpancar air antara anak jarinya, anak jari Nabi SAW. Dan wajib i'tiqad bahawasa Allah Ta'ala menguatkan segala anbiya, Nabi-Nabi dan Rasul, menguatkan dengan beberapa mukjizat yang dizahir akan daripada mereka itu, daripada Nabi, anbiya dan rasul. Mukjizat. Apa dia mukjizat? Perkara yang melemahkan orang daripada melintangi. Perkara yang panggil ijaz, ajzun. Ajzun qudratun, lawan dia ajzun. Ijaz. Mukjizat ni perkara yang lemah daripada orang nak melintangi. Itu mukjizat. Adapun sihir, sihir boleh dilintangi. Sihir kan? Perkara yang mencari adah juga, tapi dia boleh berlawan. Sihir ni, sihir ni, tengok siapa sihir yang paling power. Dia boleh panggil, boleh lawan. Dia boleh lawan. Ni cerita zaman-zaman dulu lah. Sihir betul ke tak tahulah. Dia boleh kerak tekuk orang. Kerak tekuk orang. Dulu-dulu ni, ialah dia dipanggil apa? Hari gaji. Tahu tak hari gaji? Hari terima gaji lah. Dia panggil hari gaji. Kalau di felda-felda, dia ada hari gaji. Maknanya dia akan turun, bayar duit kapal sawit. Hari gaji tu orang berniaga ni tahulah bila. Dia pantai tahulah. Dia ada tahu. Maka penuhlah duk jual di tepi pasar. Orang dia tu. Bukan hak tu panggil apa? Pasar minggu tau. Panggil apa? Ini tak ni memang hari gaji je. Hari gaji je. Bukan pasar malam, memang hari gaji je. Dia mari jual lah. Dah terima gaji kan. Nak belilah. Orang terima gaji dia pun nak kredit dia orang tu, dia jual. Tapi ada lah semula tengok. Dia kerak tekuk orang. Tapi dia kata, jangan siapa-siapa cuba nak sudi ilmu. Cuba nak test ilmu. Jangan-jangan dia. Takut orang sekat dia. Bila orang sekat dia kot, mati orang tu. Dia main sihir. Sebab sihir ni. Ini ilmu yang dilaknat oleh Allah Subhanahu Wa Taala lah ni. Tapi ilmu sihir ni boleh berlawan. Faham tak dia? Sebab itulah, kalau sihir, tukang sihir Fir'aun tu kan. Hak tungkat Nabi Musa alaihissalam habis licin gitu je. Tapi tukang sihir Firaun ni tahu bahawa apa yang berlaku pada Nabi Musa alaihissalam bukan datang daripada ilmu manusia. Sebab mereka ahli dalam ilmu sihir. Mereka tahulah sihir seumpama ni. Oh, hebat sihir dia ni. Hebat ni. Tapi tengok hak mukjizat Nabi Musa alaihissalam, tukang sihir Firaun yang pakar ni, dia tahulah dah, ini bukan daripada ilmu manusia.
Sebab apa tak boleh awang dah? Sihir boleh luar lagi. Itu mukjizat. Perkara melemahkan daripada orang yang nak melintang itu mukjizat. Mukjizat ni Allah Ta'ala mengkuatkan segala anbiya dan rasul dengan beberapa mukjizat yang dizahir akan dia akan mukjizat daripada mereka itu, daripada segala anbiya dan rasul yang dizahirkan daripada rasul, zahir je. Tapi hakikatnya perbuatan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Sebab itulah mukjizat zahir pada tangan rasul. Karamah zahir pada tangan orang yang soleh. Mukjizat zahir pada tangan para rasul. Karamah zahir pada tangan para awliya. Apa makna zahir? Hak batin hakikinya Allah yang buat, bukan tungkat Nabi Musa yang buat. Tungkat Nabi Musa tu diberi oleh ayah mertua Nabi Musa AS, Nabi Syuaib AS tungkat tu. Jadi power tungkat tu boleh keluar ular, boleh belah laut jadi 12 lorong. Oh, pada ni belah laut ni. Air-air, mana air? Air. Bukan air batu. Air batu bolehlah belah. Air batu boleh belah lah. Air batu boleh belah. Air-air. Macam mana boleh terbelah jadi 12 lorong? Faham tak air ni? Oh, power tungkat Nabi Musa. Terbelah laut sampai ke belah lorong. Dah. Itu hanya zahir sahaja. Batin hakiki perbuatan Allah Subhanahu Wa Ta'ala tu pegangan kita. Makhluk tak bekas sama sekali. Termasuk tungkat Nabi Musa tu makhluk. Makhluk tak bekas. Makhluk tak bekas sama sekali. Cuma zahir pada tangan rasul. Karamah zahir pada tangan wali, orang yang soleh. Bukan wali yang bekas, bukan. Makhluk tak bekas sama sekali. Dizahirkan dia ke mukjizat daripada mereka itu. Dan mukjizat itu, apa dia mukjizat? Pekerjaan yang mencari adah. Ini kita wajib i'tiqad, wajib percaya. Sebab mukjizat ni datang daripada Al-Quranul Karim. Datang daripada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ini wajib kita i'tiqad, wajib kita imani, wajib kita percaya. Yang mana mukjizat pada masa Nabi sallallahu alaihi wasallam, orang kafir Quraisy kata sihir. Walhal orang kafir Quraisy pun tahu Nabi ni tak pernah belajar ilmu sihir. Sebab sihir-sihir ni orang yang menuntut. Orang yang belajar ilmu sihir barulah boleh jadi tukang sihir. Orang Mekah kenal Nabi sallallahu alaihi wasallam bukan orang yang menuntut ilmu sihir. Tapi mereka tak nak kata apa, mereka nak tolak, mereka pun letaklah ilmu sihir. Tapi kita yang kemudian ni, kita wajib i'tiqad, wajib percaya. Mukjizat yang berlaku pada nabi-nabi dan rasul-rasul. Dan mukjizat itu pekerjaan yang mencarikan adah. Ini mencari adah. Luar biasalah. Hak adah macam mana? Hak adah nak berlaku macam mana air laut terbelah? Nak berlaku macam mana air laut terbelah? Adah. Mencari adah seumpama tu. Macam karamah contohnya. Karamah ni benda yang mencari adah yang berlaku, yang zahir pada awliya, pada wali-wali. Karamah contohnya selangkah sampai pada satu tempat yang jauh. Itu mencari adah. Adahnya macam mana? Biasa. Biasa kena berjalan, melangkah, melangkah, melangkah lah. Kalau tempat tu jauh, lamalah masa dia kena berjalan. Tiba-tiba dah satu langkah saja sudah sampai tempat yang jauh. Dia panggil apa tu? Mencari adah dia panggil. Luar biasa mencari adah. Itu hak karamah ni mukjizat. Pekerjaan yang mencari adah. Hak adah hak biasa hak berlaku sama-sama. Tapi pada hakikatnya
mencari adah ke, hak adah ke, kesemuanya qada qada belaka, perbuatan Allah Taala belaka. Hak adah hak berlaku sama-sama nilah perbuatan Allah. Yang mencari adah perbuatan Allah. Pekerjaan yang mencari adah yang nyata, yang zahir daripada Nabi, nyata zahir dari Nabi atau Rasul, tatkala dibangkit akan dia, tanda atas kebenarannya, kebenaran Nabi ataupun Rasul. Ha, mana contoh? Didatangkan contoh mukjizat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi Musa alaihi salam dia ada 9 mukjizat. 9 mukjizat Nabi Musa alaihi salam. Hak makan ular tukang si Firaun terbelah laut. Kemudian buka bekah penuh dengan nak sebut katok tak pandai. Katok. Katok kita sebut kan? Nak sebutlah. Katok. Kita cakap katok. Katok ni. Katok. Katok ni katok. Pukul-pukul. Itu katok. Kita kalau nampak tu katok. Tu kan? Panggil katok tu. Dah. Panggil katok tu. Dia sungguh ni. Dia je K-A-T-A-K. Ha, mana? Katak. Kau. Ha, kita katok. Ha. Kalau katok. Ha, ni katok ni. Saya kayu, katok. Lepas tu, katok ular. Dia kata, ha, katok. Eh, sebutan kena betul. Ha. Maknanya bekas tu penuh dengan katok. Ha, nak sebut katok sana tu lah. Nak sebut warna, takut salah. Bunyi KA apa gitu. Dia tengok. Saya tengok dalam IB tu. Orang Kelantan. Dia cakap KA. Oh, orang datang. Kita dengar tu pelik lah. Tak apalah dia jadi lucu. Jadi buka bekah. Penuh ngekatok. Buka bekah. Kemudian. Nak air dan air hosipang tu. Jadi darah belaka. Ha, tu. Dia antara mukjizat Nabi Musa alaihissalam. Tapi ada 9 je. Hak paling banyak mukjizat Nabi sallallahu alaihi wasallam lah. Yang paling besar mukjizat Nabi adalah Al-Quranul Karim. Ha. Jadi mukjizat Nabi kita boleh tengok sampai sekarang. Al-Quranul Karim lah mukjizat Nabi yang paling besar. Dia datangkan contoh di sini. Seperti terbelah bulan bagi Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Terbelah bulan ni, ha, ini bukan mukjizat yang paling besar. Ha, terbelah bulan bukan mukjizat yang paling besar. Hok puak kapi ajak Nabi naik bukit tu lah. Suruh belah bulan lah. Nabi belah bulan dia tak percaya pula. Ada ni. Tapi itu kan mukjizat yang paling besar. Mukjizat yang lebih besar adalah Al-Quranul Karim. Dan bertutur kayu dan batu baginya memberi salam kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Pun kayu yang sudah mati lama tu menghidup memberi salam dan Nabi yang salam, batu di tangan Nabi yang salam pun bertasbih mengucap salam kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Itu perkara yang mencari adat. Dan terpancar air antara segala anak jarinya, jari Nabi sallallahu alaihi wasallam pada ketika musafir bersama dengan para sahabat radhiyallahu anhum. Terputuh bekalang air. Terputuh bekalang air, maka Nabi sallallahu alaihi wasallam suruh sahabat himpun semua yang ada air. Baki-baki tu Nabi suruh himpun. Suruh himpun semua air ada. Maka penuhlah satu bekah. Penuh satu bekah. Dan Nabi SAW celup jari ke dalam bekah tu. Dan diangkat. Lalu keluar air tak putus-putus daripada jari Nabi SAW. Hingga cukup semua untuk wudu, untuk minum.
itulah air yang paling lebih sekali atas muka dunia. Air yang paling lebih sekali atas muka dunia adalah air yang keluar daripada jari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Boleh pergi pada air Zamzam apa semua. Tapi air yang paling lebih, air yang keluar daripada jari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Adapun Nabi Musa alaihissalam keluar air daripada batu kecil yang Nabi Musa selalu bawa. Idrib bi asakal hajar tu. Itu keluar air daripada batu. Hak batu kecil yang Nabi Musa alaihissalam selalu bawa pada ni. Adapun hak mukjizat Nabi yang salam ni, air keluar daripada jari Nabi, daripada segala jari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Itulah air yang paling afdal sekali atas muka dunia. Itu contoh mukjizat. Kemudian di Nabi SAW ni, sebelum daripada jadi Nabi, berlaku dah perkara yang mencari adat. Itu tak panggil mukjizat. Itu dipanggil irhas. Alif ra ha alif sad. Irhas. Bukan panggil mukjizat. Kan daripada kecil, belah perut lah pun semua, belah dada pun semua tu kan. Banyak kan mencari adat. Ha, kemudian pergi ke Syam, balik daripada Syam, tak kena panah. Dipayungi oleh awan. Bukan mencari adah. Dipayungi oleh awam mencari adah lah. Kandang ni. Panggil mukjizat ke tak? Tak boleh panggil mukjizat. Dipanggil irhas. Nama dia lain. Tapi biasanya kita sebut mukjizat. Itu mukjizat Nabi. Pergi ke Syam. Balik Syam ke Mekah. Dipayungi oleh awam. Mukjizat. Tak panggil mukjizat. Sebab mukjizat ni berlaku selepas dilantik menjadi Nabi dan Rasul. Pada masa di Syam, Nabi masa lagi remaja. Nabi belum jadi Nabi lagi masa tu. Nabi jadi Nabi umur 40. Itu dia panggil irhas. Irhas ni maknanya selepas dilantik di Nabi Rasul, oh patut pun banyak berlaku benda pelik sebelum-sebelum ni. Ha, tu. Dia panggil irhas. Apa dia? Persediaan ke apa? Irhas ni perkara mencari adat yang berlaku pada seseorang yang berlaku sebelum jadi Nabi. Bila jadi Nabi, orang akan teringat balik. Oh, sebelum ni berlaku benda pelik-pelik ni. Kena-kena din adi Nabi. Ha, itu panggil irhas. Apa? Persediaan. Apa? Sebab saya mengaji tu pun tak pernah terjemah. Saya sebut irhas, irhas. Gitu je. Haa. Tapi kita sebut mukjizat. Dah, bukan mukjizat. Sebab mukjizat lepas jadi Nabi Rasul. Dia samalah ni, sama-sama mencari adat. Tapi nama bukan mukjizat kalau sebelum jadi Nabi Rasul. Nama di irhas. Irhas ni macam tak dia lah. Bila jadi Nabi Rasul, orang akan kenang balik. Ha, kenang balik. Oh, kena-kena nak jadi Nabi. Sebab itulah sebelum ni berlaku benda-benda yang luar biasa. Yang mencari adah. Kena-kena Nabi akhirnya. Ha, tu. Irhas. Ada. Sebab itulah. Kalau balik kepada ni, kepada adat lah. Pada-pada adat kata. Orang Mekah. Seorang pun. Tidak akan kufur kepada Nabi SAW. Kalau kira adat kata. Dan Nabi orang mulia. Al-Amin. Dikenali daripada awal lagi dah. Orang yang sangat dipercayai. Nabi kata apa pun, sebelah bukit ni ada tentera. Tak payah kita tengok. Ha, gitu. Maknanya kalau kata Nabi kata, ni sebelah bukit ada tentera nak serang Mekah. Tak payah cek dah. Ha, begitu benarnya Nabi SAW. Tak pernah buat salah apa pun. Lepas tu berlaku benda pelik pula. Jadi, mana Nabi SAW ni kalau main sama kawan-kawan dia, orang akan nampak Nabi SAW. Dia punya jasad dia tu. Mana kalau ada kata kok, kemudian Nabi mengaku menjadi rasul kok, orang Mekah tak ada orang lain, keluarga dia, kawan dia, hok kenal dia belaka je. Hok kenal Nabi SAW belaka je. Ada kata tak ada seorang yang akan kufur dengan Nabi SAW. Tapi hakikatnya
Taufik hidayah milik Allah Subhanahu wa ta'ala. Nak cerita, Nabi semula-mula makhluk dengan akhlak yang terpuji, dengan tubuh badan yang luar biasa, 13 tahun dakwah di Mekah, berapa ratus orang je beriman. Akhirnya Nabi pun nak bunuh. Faham ni? Nak cerita apa? Semua tu milik Allah Subhanahu wa ta'ala. Masa sekarang kita nak cerita kebenaran. Orang tonye. Pelik apa orang tonye? Pada tonye? Tonye pada tonye. Tak tahu tonye esok? Tonye lah. Maksud, kalau bahasa buku panggil dia tonye? Tonye. Takkan sudah tahu orang sekolah? Tonye ke apa? Tak ada bahasa buku tonye? Kalau kita cerita apa kau? Tonye. Macam mana? Jueh ke apa panggil? Jueh tau. Jebeh. Tonye, jebeh, tungi punggung. Itulah tu. Dia tonye, jebeh, akhir dia tungi punggung, dia lari. Balah orang ni. Jebeh, tonye, tungi punggung. Jebeh, tonye sama tau. Jebeh, tonye ni. Tahu nak katalah. Tak nyusup, tak nak jawab. Dahlah, bahasa buku pun apa? Ke tonye bahasa buku tau? Tak ada. Tak salah tu, logat teranung tonye jebeh tu. Dan kalau kita nak cerita benda kebenaran, kita tengok kita, Allah, kamu baru ni, baru ceh barunya belajar. Kau tak baru ceh? Faham? Baru ceh belajar, nak ajak orang dah, nak dakwah orang dah. Allah, diri pun tak lepas lagi. Nak terima macam mana? Baru ceh belajar, mana baru belajar betul, baru belajar lah maknanya. Nak comel sikit. Keluarga dia bercakap semakin nak ajak kita. Macam-macam orang kata. Dia dulu pun. Faham tak ni? Tak pelik lah. Hak Nabi SAW. Apa benda nak dengan Nabi? Mukjizat. Tubuh badan Nabi. Akhlak Nabi. Rupa Nabi. Suara Nabi. Ada tak? Sebab rupa Nabi lah yang paling comel sekali nak banding dengan. Walaupun Nabi Yusuf AS sekalipun. Bukan Nabi Yusuf yang paling comel. Nabi yang salam yang paling comel sekali. Suara yang paling sedap. Nabi yang salam. Kan kita masyur Nabi Daud AS kan? Nabi yang salam yang paling sedap suara. Nak apa lagi? Mana kau dah kena gaya sembuh bang kali tau. Kau dah kena gaya. Dah manusia pelik. Kalau kita kena gaya. Tapi apabila suruh kepada mentauhidkan Allah. Maknanya. Pok dara pun. Kawan-kawan. Hak di antara yang menyakiti Nabi yang salam, jiran-jiran tetangga Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yang paling kenal jiranlah. Kenal ni Nabi ni akhlak dia macam jiran. Nabi lah yang paling memuliakan jiran. Tapi jiran tetap menolak dakwah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nak cerita apa? Semuanya hakikat kembali kepada taufik hidayah Allah Subhanahu wa taala. Jadi kalau kita kemudian cuba nak menyampaikan, kau tak terima. La haula wala quwata illa billah lah. Man yahdillah fala mudilla lah. Wa man yudlil fala hadiyalah. Tu jelah. Orang yang Tuhan kehendak dapat hidayah, tidak ada orang boleh yang menyesatkan, dan orang yang Tuhan kehendak menyesatkan, tidak ada orang boleh bagi hidayah. Itu hakikat dia gitulah. Tapi nak cerita juga kalau adat kata dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam segala-gala ni tak ada kan ada orang Mekah akan tolak. Tapi hanya berapa ratus orang saja yang beriman selama tempoh 13 tahun Nabi berdakwah di Mekah. Jadi mukjizat ni pun wajib kita i'tiqad, beriman dengan mukjizat yang dinyatakan dalam Al-Quranul Karim, dalam hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan wajib i'tiqad pula akan subut sabit karamah bagi awliya pada ketika hidup dan kemudian daripada mati mereka itu,
dan iaitu itu karamah, pekerjaan yang mencarikan adah yang nyata, yang nyata belaka daripada orang yang soleh, yang nyata, yang zahir pada orang soleh. Tapi hakikat batinnya perkara tu datang daripada perbuatan Allah Subhanahu wa taala, mukjizat nyata pada rasul, karamah nyata pada orang yang soleh. Nyata zahir sahaja. Pada batin hakiki balik kepada perbuatan Allah Subhanahu wa taala, yang mana karamah pun di antara yang wajib diimani. Karamah pun di antara yang wajib diimani sebab ada karamah yang dinyatakan di dalam Al-Quranul Karim. Karamah yang berlaku kepada Siti Maryam contohnya. Siti Maryam bukan Nabi, maka berlaku perkara yang pelik itu pada Siti Maryam tu, itu dipanggil karamah. Bukan dipanggil mukjizat. Tapi apa yang berlaku pada Siti Maryam dinyatakan di dalam Al-Quranul Karim. Jadi karamah yang berlaku pada orang soleh ni termasuk perkara yang wajib kita i'tiqad, kita imani. Wallahu a'lam.